I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat tengah hari YouTubers. What's up everybody? Selamat hari Ahad. Ni dah bukan San Mori lah. Sebab dah tengah hari kan. Welcome back to the channel FadzAsree channel. Sebenarnya hari ni aku nak buat video update susulan daripada video aku yang baru-baru ni tentang recall R25. Jadi selepas aku upload video tu, tak lama lepas tu dia orang update dalam website dia orang apa jenis-jenis motor yang akan dipanggil balik. Mostly nombor chassis dah keluar. Korang boleh tengok dia punya nombor chassis yang terlibat tu dekat website dia orang, ataupun korang boleh klik aku punya YouTube channel. Lepas tu korang klik ke community bar, korang boleh check latest community status yang aku update dekat situ tentang nombor chassis yang terlibat untuk panggilan recall yang ketiga. Termasuk dengan motor aku sekali, both kena, torsion spring dan radiator hose, dua-dua kena. Tapi selain tu, korang kena tunggu surat daripada pihak Hong Leong Yamaha untuk panggil korang datang ke mana-mana kedai yang diiktiraf oleh diorang lah. Ya, selalunya macam Yamaha call center kan. Macam dekat Kuching Sarawak ni, memang yang akan terlibat adalah Hohin. Yang lain-lain tu aku tak pasti. Sebab selalu aku akan hantar pergi ke Hohin Yamaha je, dekat area pending. Sebab first and second recall aku memang buat kat situ. Sebenarnya aku tak ada idea nak buat apa hari ni, sebab memang aku penat gila sebab dengan kerja yang agak banyak sebenarnya hujung tahun ni kan. Banyak benda yang nak di-prepare, belum lagi part dinner untuk office lagi dalam beberapa hari lagi, tinggal dalam almost 1 minggu lah lebih kurang. Jadi memang aku tak ada idea apa-apa. Tapi tak apa, aku buat video ni update kepada korang tentang recall yang akan dibuat oleh pihak Yamaha. Mungkin ada setengah orang masih ada tanya-tanya, oi, motor aku kena ke ataupun tak. Jadi lebih mudah sebab aku ada post dekat aku punya community dekat dalam YouTube channel. Jadi korang klik aku punya channel. Lepas tu korang pergi dekat community tab dekat atas tu. Lepas tu korang boleh tengok lah yang aku update tentang ada gambar lah yang aku post dekat situ. Apa nombor chassis yang terlibat. Jadi lebih mudah untuk korang, tak payah pening-pening kepala nak buka website lagi ke apa ke. Jadi cara nak check dia, korang boleh tengok nombor chassis dekat motor korang. Okey, seperti yang korang tahu, kalau motor baru keluar kedai ada satu stiker dekat chassis sebelah kanan atau sebelah kiri, aku tak ingat lah. Tapi antara dua tu lah, dia ada satu stiker putih tu, dekat situ pun ada mention nombor chassis korang. Tapi andai kata korang dah koyakkan stiker tu, dah buang, sebab mostly jarang orang pakai stiker yang ada ke motor. Korang boleh buka seat belakang, dekat situ pun boleh tengok nombor chassis. Sebab dekat chassis belakang tu memang ada nombor dia, nombor yang bermula daripada PYMG bla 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 1510 bla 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 bla. Lebih kurang macam tu lah. Itu contoh lah. Kalau motor memang terlibat lah dalam penukaran untuk spring torsion, radiator hose. So, kira okey lah, alhamdulillah. Barang free, siapa tak nak. Tapi sebenarnya dalam kebelakangan ni aku dapat rasakan something wrong dengan aku punya gearing tau. Apabila aku masukkan gear, aku rasa macam free play untuk masuk gear tu tak berapa sangat.
Nak cakap daripada clutch, mustahil juga. Sebab clutch aku okey, tak ada masalah. Tapi bila aku masukkan gear tu memang nampak macam kurang sikit lah. Dah bermain, dia nak, kalau korang tekan bawah, dia susah nak balik atas. Macam tu lah, macam spring tak ada function. Tapi aku tak sure torsion spring tu melibatkan benda Allah tu ke ataupun bukan, ataupun ada punca lain. Benda tu nanti lah kita tunggu daripada recall yang ketiga. Kalau ada improvement, so maksudnya torsion spring tu memang bermasalah. Sebab motor aku dah 3 tahun. 3 tahun baru nak tukar part jam tu. Sesiapa yang buat recall tu, korang kena tunggu surat. Kalau tak ada surat tu, aku tak sure korang boleh buat ataupun tak. Tetapi diorang cakap kena tunggu surat yang akan dihantar ke alamat rumah korang. Jadi korang tunggu surat tu, baru korang entitled untuk buat penukaran ataupun untuk pergi recall yang ketiga di mana-mana cawangan yang ditetapkan oleh pihak Yamaha. Dia tak semua kedai boleh. Dia ada kedai yang diiktiraf oleh diorang untuk buat benda lah ni. Sebab nanti takut mungkin ada penipuan ke, mungkin takut diorang tak buat dengan kemas. Nanti boleh menyebabkan berlaku pula kerosakan yang lain pun pening kepala. Aku sampai sekarang dah berapa lama dah launching fountain baru kat sini kan. Aku belum pernah jejak lagi tengok malam-malam macam mana rupa fountain tu in real. Duduk je kat kucing Sarawak ni, tapi jarang lah nak pergi tengok aktiviti macam ni. Kurang lah, memang agak kurang. Sebab terlalu sibuk kan. Relax je bas ni. Aku rasa sampai di sini saja update untuk susulan video lah tentang third recall. Sebab aku takut nanti korang masih tertanya-tanya motor korang terlibat ataupun tak. So aku memudahkan kerja korang. Korang boleh klik dekat aku punya channel. Lepas tu korang pergi ke community tab. Lepas tu korang check, ada satu post yang aku maklumkan tentang nombor chassis mana yang terlibat. Nanti korang check nombor chassis korang tu, korang boleh check dekat seat bawah, seat belakang, area belakang. Nanti diorang nanti dekat situ ada tulis lah satu nombor yang bermula daripada huruf PYMRG bla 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 bla. Lepas tu korang tengok lah sama ada entitled ataupun tidak untuk buat recall. Jadi semoga video kali ni bermanfaat, membantu korang, memudahkan kerja korang. Jadi jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind.